Okay. Oh, sebab tadi kan tu, tadi Oh, yang terlepas. Oh, yang reboot. Ah, reboot tadi. Itu akan reboot dia lost connection. Log in balik. Okay. Okay, Wahid. Salma. Wahid, iftah kitabat baka ya Ibrahimu. Makna open kita open baka. Kita baka open your book. Yes. Ya Ibrahimu. Oh yes. Ibrahim. Okay, good. Isnan. Zaman. Ihfaz darsa darsaka. Ihfaz. Memorize your lesson. Okay, good. Salasa. Ikra hazal hazal darsa. Read your this lesson. Yes, good. Arba'ah. Arba'ah izhab ila masjidi. Go to the masjid. Okay, good. Khamsa. Jiraman. Irkab. Irkab darsa. Darra. Darra. Irkab darra jataka. Irkab. Right. Right your bicycle. Yes, good. Alhamdulillah. Sita. Dok. Ilhab. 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 Ain. Ilhab. Yes. Ilab. Ma'a ah. Uhtika. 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 Uhtika ya Ismail. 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 Yes. Play with your sister. Yes. Ya Ismail. Okay, good. Kita nak main dengan adik kecil dia tu. Sabah. Sabah. Israb. Mak. An baridan. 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 Drink the cold water. Nah, cold water. Tak ada. Cold water. Drink water. Cold water. Cold water. Okay. Samania. Irfa rok saka. Irfa. Ris. Ris. Saka. Raise your head. Yes. Okay. Raise your head. Yes. Betul. This ah. Qala Allah Ta'ala. Qala Allah Ta'ala fil Quran. Iqra bismillah. Rabbikal ladzi khalaq. Allah Ta'ala yang Maha dalam Quran. Dalam Quran baca dengan nama Tuhan kamu. Tuhan kamu. Yang halak telah menciptakan. Halak. Yang menciptakan. Yang mencipta. Yang mencipta ya. Asyara pencipta. Yang mencipta ini ini fi'il madhi ya. Halak. Bukannya pencipta, mencipta yang telah mencipta. Yang telah. Dia ni halak bukan madhi ya. Fi'il madhi halak. Halak. Asyara. Qala Allah Ta'ala li Musa alaihi salam. Musa bukan Musa. Li Musa alaihi salam. Izhab ila Fir'aun. Yes. Wa qala izhab anta wa ahuka. Allah Ta'ala say to Musa alaihi wasallam,
Izhab, go to Fir'aun. Waqala and say Izhab. Siapa yang cakap ni? Siapa he said ni? Yang mana? Yang call lah, yang call lah, siapa yang cakap ni? And he said, siapa he said ni? Allah. Allah ya. Yang belakang ni pun Allah say kan, go to Fir'aun. Okay. So waqala he say go you go anta. You go to anta. Anta wa akhuka. Izhab, go you and You and your brother. Yes. Okay. Go you and your brother. Go you and your brother. Okay. Mahada Ashar. Irfa sau irfa sautaka. Irfa raise your voice. Yes. Dok. Anta talkul. Anta tal takul. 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 You eat ya. You eat. Kul. Anta you eat. Fi'il amal dia. You eat. Fi'il amal dia. Kul. Yang kul. Kul aja. Kul saja. Siapa dia kul saja? Dia tak ada ni eh. Sebab dia dah ada alif. Sebab dia kalau kita dia nak drop. Mula dia ada alif depan tu. Dia mula kita drop. Kita drop. Ta tu. Ta kan. Kita drop ta jadi. Jadi Hamzah. Akul. Jadi Hamzah. Hamzah yang tanda mati. Hamzah akul. Kul kan. Ya. Lepas tu sebab. Lepas tu? Yang ni sebab itu kita nak tambah hamzah wasal. Dia tak boleh tambah hamzah wasal. Dia ni memang regular lah. Dia tak boleh you just drop je punya tu je. Dia drop dia punya hamzah tu. Dia drop akala. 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 He ate. Takulu you eat. Anta takulu you eat and then drop okay, sukunkan lam tu. Then kita drop ta tapi hamzah tu pun kita drop juga. Ya. Yeah? Yang lain kita tambahkan sebab kita tambah hamzah tu wasal depan dia ya. I kan? Kalau ikut principle je, the first letter is Amzah kan? Tapi kita tetap kan, kalau ikut yang biasa sebelum ni, dia tambah hamzah wasal. Dia tambah hamzah wasal. Kan, tambah hamzah wasal, kalau ku tu damah, dia tambah damah lah kan? Jadi ukul. Baik. Tapi dia tak jadi gitu. Dia just for this word ni harf illah yang ada hamzah kat depan kita drop dia masa jadi masa fi'il am. Dia tak ikut macam ni ya. Tak ikut yang biasa. Sebab dia harf illah kat depan dia. So khus pun sama. Akhaza pun sama ya. Kita dalam harf illah ni dia fi'il amr dia pelik sikit ya. Dia lain sikit. So for yang ni so just remember kalau harf illah dia start dengan dengan hamzah ni hamzah atas alif ataupun ayalah hamzah atas alif dia hilang dia drop ya mesti jadikan fi'il am jadi cool dia kalau
macam kalau ini sebab dia dah domah kan. Satu lagi nak tengok tabik ya. Tabik. Tabi'u. You sell. Tabi'u you sell. Ha, tapi dia punya fi'il am dia be. Tabi'u jadi be saja. Be sell. Ni macam tu tak tu. Sebab dia haf ilah ni lain sikit eh. So ni tak apalah, kita tak sampai lagi. But just to show the same gaklah. Dia B tabi. Sebab yang ni senang nak faham because ba i dia tu ya dia sukun, dia tu ain sukun, and you cannot have two sukun, so it becomes ain saja ya. Jadi ba sajalah, so ya to drop jadi ba sell jual. Tapi oh use awak jual, awak menjual, B jual. Okay, sama macam akala, tak hulu, jadi cool saja. Dia drop dia punya hamzah tu. Ini dia drop dia punya ya tu. Sebab dia haf illah. Haf illah ada tiga lah. Hamzah tu alif dengan ya dengan waw. Okay. Faham tak? Tak faham tak apa. yang penting, just remember kalau hamzah kat depan ni kita drop dia masa jadi fi'il 'am. Ya. Yeah? So akala jadi cool, akhaza jadi khuz. Dua letter eh. Dua letter je. Tadi kita semayang dah. Semayang? Mengguna semayang? Ya. Khus apa maksud dia khus? Khus apa makna khus? Take. Ambil, yes. Take. Ambil. Akhaza, he took, ya. Tak khuzu, you take. Okay, ada soalan? Alright, kalau tak ada, kita sambung lagi. Arba'ah. Su'il amra Minal af'al il af'ali atiyati. Buat the form the amar so they from the amar from the following verbs. Al-amru. Qatala to kill. He kill. He kill. Yaktulu. He is killing. He kills. He kills. Am Uktul.
Yes, Uktul. Good. Uktul. Uktul, ya. Uktul. Yes, Uktul. So, Yaktulu jadi Uktul. Okay, next one. Jira, man. Belah kiri dia. Sama Sami'a. Heard. Yes. Ya, heard. Ni madi, ya. Yes. Heard. Dia lah, he heard. Okay. Al-mudarik dia. Yasma. Yasma'u. Madi dia? Yasma'u. Yasma'u hearing. Hear. Ah, he hears. He hear. So, okay. Al-am dia? Am dia. Isma. Yes, good. Isma. Santa. Isma. Isma ni makna dia hearing lah, hearing. Dengar. Hear. Hear. Dengar ya. Dengar sini, dengar. Dengar sini, hear. Dengar. Okay. Dok. Zahaba. Zahaba dia punya mudarik dia yazhabu. Ya, Zahaba di yazhabu di baris atas. Yes. Atas dia jadi dia izhab, izhab. Yes, good, izhab. Yang jim eh. Izhab. Rafa sambung eh? Tak. Tak. Sama. Rafa'a. Yarfa'u. Dia punya apa dia? Irfi. Ah, bukan. Saya ada Irfi lah. Dia baris atas, dia baris atas tak boleh pakai baris bawah semua kan? Irfa. Irfa. Yes. Dia ikut yang tengah tu tukar. Kalau yarfa'u, kita Hamzah Tuwasa jadi I saja. Itu yang itu irfa' ni lah. Bukan ke tadi kalau baris atas tak, dia tak ambil baris bawah? Yang jim tu. Hamzah Tuwasa, Hamzah Tuwasa dia ambil bawah. Hamzah Tuwasa yang depan ni, dia ambil tanda bawah. So kalau ni yarfa'u jadi irfa'. Sama dengan yasma'u isma. Yasabu izhab. Contoh jim tu. Contoh jim tadi. Jim ni. Ini kan. Jim kalau baris atas. Ini hamzah tu wasal. Tanda bawah ya. Jadi iftah. Dan ini pun kalau tanda. Dia punya ni tanda bawah. Tanda bawah juga. Ada tanda bawah juga. Ijlis. Ya, ijlis. Tapi kalau dhamma jadi uktub. Kalau yang ni dhamma punya hamzah wasal pun dhamma uktub, udkhul, ukhruj, usjud. Kita tak tengok yang madi kan, kita tengok dia masa okay. Mudarik kan. Yes, macam mudarik. Yang third letter. The second letter tu. Lepas ya ketar kan. Tapi dia third letter lah. Kalau dia dhamma, so hamzah wasal pun dhamma. Dhamma. Kalau dia kasrah, hamzah wasal pun kasrah. Kalau fathah, dia pun hamzah wasal pun kasrah. Itu dia punya kaedah dia untuk jadi fi'il am. Selain pada dhamma, it is always hamzah wasal kat bawah. Ya. Kalau dia dhamma macam tanda depan tu, ya hamzah wasal is tanda depan juga. Dhamma juga. Alright. Yang yarfa'u tu fa' dia baris atas kan? Yes. So dia punya hamzah wasal dia baris bawah lah. Yes. Jadi irfa. Irfa. Ya sabu pun sama lah. So izhab. Isma.
So, but now should be automatic lah sekarang ni. Eh? Nampak ni ni? Oh, mesti tanda bawah. Belum auto lagi. Belum auto lagi. Belum lagi. Kelanggar. Kelanggar. Oh, dia kena, boleh auto lagi dah? Dia kena go ahead, go stand ke ni? Dia tengok kalau tanda, tanda depan, terus udrus. Kalau ni, iklam. Yang ni, ishraf. Yang ni, ihlik. Patutnya, iksir. Dah buat automatic dah. Sepatutnya dah. Tak apa. Belum lagi tak apa. Take your time. Okay. Jalasa ada apa? Ini. Jeraman. Jeraman. Jalasa. Jalasa. Step. Ah, yes. Yes, Lisu. Sitting. Sit. Nah, see. He sits. Yeah. He sits. Okay. Arm dia. Ijlis. Ijlis. Rasa. Ya rusu. Dia jadi ar yang ar ni. Ar depan jadi udrus. Yes, yeah, udrus. Dalam ah? Fahima. Ya fahamu. Kalau orang kasi diwan. Man, kalau orang kasi diwan. Ifham. Ifham, yes, ifham. Understand lah. Yes, understand. Zaman? Alima. Alima ni apa, learn? Dia tahu. Tahu lah. Okay. Ha, he knew. New. Alima. Moderate dia. Ya'lamu. He knows. Ya'lamu. So, fi'lam. Fi'lam dia. I'lam. Yes, I'lam. Okay. Dok. Hafiza. Yahfazu. Ihfaz. Ihfaz, okay. Salama. Syariba, yashrabu, israb. Good. Maksudnya apa? Drink. Okay. Okay. Sajada. Now go ahead. Sajada ni sujud lah. Yes. Sajada. Yasjudu. Yasjudu. Usjud. Yes, is usjud. Naam, sahih. Okay. Dok. Halako. Mm-hmm. Ya, yahliku. Baris bawah, di bawah juga ihlik. Maksudnya? Ihlik halaka cipta. Kan, tu kha, tu kha. Tu halak. Itu halaka. Ini ha. Ni? Ini ha. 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 Halak. Ha. Apa ni? Apa benda? Cukur. Nah, cukur rambut. Cukur. Kelepas buat umrah haji, kita kena cukur. Halak. Ha. Ihlak. Tu kha. Yang satu ni. Ihlik. Ha. Ihlik. Ihlik. Okay, sama. Roka, ha? Yarka'u. Irko. Irka. Ha, dia tak sama lah sebab dia tengah pasal irka. Irka. Maksud dia? Ruku. Nah, ruku, yes. Ruku. Okay. Jiraman? Kasaro. Yak siru. Yak siru. Kasaro ni break.
break. Yes, pecah. Yak siru. Vietnam dia? Iksir. Iksir. Pecah. Pecah kan? Okay. Syakara. Syakara. Yaskuru. Yus. Uskur. Uskur. Okay. Uskur. Syukur. Yes, syukur. Say apa? Thank you. Say thank you. Salma? Rosola. Yaksilu. Irsil. Irsil, ya? Irsil. Irsil apa maksud dia? Wash. Basuh. Okay. Basuh. Okay. Apa ni? Tobako. Tobako. Yak buku. Dia. Ut buku. Masak. Yes, masak. Cook, ya? Masak. Utbuk. Utbuk. Payah nak pronounce. Utbuk. Dua kahat. Utbuk. Utbuk. Fataha. Open. Yes. Yaf tahu. Dia jadi fataha. Yaf tahu. Anjap. Tak ada. Mana dia jadi bawah eh? Iftah. Okay, iftah. Good. Iftah. Alma. Qata'a. Yaqta'u. Iqtab. Potong. Yes, potong. Cut. Iqtab. Iqtab. Okay. Doroba. Doroba ni. Yad ribu. Yad ribu. Apa? Idrib. Okay, maksud dia? Bit. Pukul. Okay. Cukup pukul, okay? Okay. Jamaah. Jamaah apa? Kumpul, eh? Kumpul, yes. Kumpul. Yeah. Yajma'u. Jadi, ijma. Okay, ijma. Ijma. Ijma apa? Tabligh. Yes. Ijma tu kumpul, ya? Gather. Berkumpul. Ijma. Dia ijtima. Kan? Bukan ijma, ijtima, kan? Ijtima. Ijtima is a meeting, ya? Ijtima meeting. Meeting. Ijma, ya? Kumpul. Kataba. Yak tubuh. Uktub. Okay. Kataba tulis. Yes. Uktub write, ya? Yeah? Write. Abada. Ibadat lah. Yes. Abada. Yak budu. Ubud. Yes. Good. Asanta. Ubud. Nazala. Yanzilu. Zizilu. Inzil. Yes, inzil. Asanti. Salma. Mana'a. Yamna'u. Imna. Yes. Imna apa dia? Melarang. Forbid. Larang kan? Larang, ya? Forbid. Forbid. Oh, bukan makna tu. Bukan makna.
Mana'ah. Tak, tak, tak. Tadi mana'ah, mana'ah. Itu mana'ah, itu makna, itu makna. Oh, makna. Itu makna. Itu makna. Bahasa, bahasa Melayu makna juga. Hmm. Makna, itu ni. Makna. Min ain. Terbalik. Nun dengan nun dia terbalik. Nun dengan ain. Makna ada Hamzah, ada alif maksurah kat belakang. Makna. Maksudnya makna, meaning. Okay. Arafah. Kenapa sayang? Arafah. Okay, okay. Ya. Ya, rifu. Habis tu? Ya, rifu. Ikrif. Yes, ikrif. Apa benda dia? No. Nah, no. Yang tadi, yang tadi yang saya sebut tadi, yang earlier tadi. Alimah? Alamah, Alimah tu apa? Alimah dia tahu, no. No juga? Yes. Ni Arifah pun tahu juga. Sama juga. Yes. Sama. Sama. Makna sama. Makna sama. Yes. Yang belajar tu. Alimah Alima, Alima, Alima pun boleh kat mana belajar kot dia. Hold on. Alimah. No. Alim yang tahu kan. Maha mengetahui. Keklam. Keklam. Alimah. Alimah ni alim kan? Tak. Orang yang berpengetahuan. Tak. Kan? Yalah. Okeylah dia ada. Ada makna dia satu no, satu lagi makna learn. Okay, learn boleh kan? Learn, eh? Learn ataupun recognize. Dia boleh makna tahu, no, makna learn, belajar. Macam bolehlah. Alim ulama, alim ulama tu? Yes, itu alim, yes. Orang, orang yang berpengetahuan. Ha, orang yang yang ada pengetahuan, yes. Orang ada knowledge. Okay lah, alimah boleh. Correct lah. You're right. Alimah can also means learn. Yeah? Iqlam. Iqlam, belajar. You can say iqlam, belajar. Okay lah, iqlam, belajar. If you want to mean that one lah. Mm-hmm. Tapi kalau sebut iqlam annallahu wahidul iqlam Al-Quran kan iqlamu no, dia tak maksud learn ya, maksud dia no. Macam ni iqlam annallahu azizun ghafur, annallaha azizun ghafurun, no, that Allah is aziz, maha, maha kuat, wa ghafur, maha pengampun ya. So dia tak, itu bila in that context, iqlam means no, bukan learn. Eh? Hmm. Dia ada ada dua makna lah sini. Satu no, satu belajar. Tapi Arafah memang makna dia belajar lah. Eh? And we can know. Eh? No. Yeah. Yeah. I know him. Ana a'rifuhu. I know him. Dia tak kata, ana a'rifuhu. A'lamuhu ya. And we don't say saya kenal dia ana a'lamuhu, tak, we don't say that ya. We say a'rifuhu ya. A'rifuhu. Right? Dok Izan, Zahifa. Zahifa, Zahika. Yadhaku is hak. Idhak. Idhak. Love. Yeah. Love. Love. Yes. Susah nak sebut love. Dahika susah ya. Dahika. Dahika. Dahi. Idhak. Yadhak. Yes. Okay. Ini Salma. Akala.
ya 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 akulu. Ya ya kulu silap ni ya kulu ya. Ya kulu. Silap. Kul. Oh ni yang tadi. Ha yes. Ha. Kul. Ha kul. Okay, good. Ha eat. Eat. Rakiba. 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 Yarkabu. Right. Yeah. Faal, faala, yafalu, ifal. Buat ya? Buat work. Kau work. Do ya? Eh? Do. Do. Oh. Do. Ahaza. Kau work lah boleh kan? Tapi maksudnya do ya. Kalau work tu amala ya. Ya'mal. Ahaza. Ahaza ya'huzu kuz. Okay, good. Ni apa ni? Baca ya, jiraman. Hamzatul Amri. Hamzatu waslin. Pala tuk tabu. Pala tuk. Pala tuk tabu. Pala tuk tabu. Fauqaha au tahtaha alamatul hamzati. Alamat hamzah ini lah. Hamzah ni ya. Hamzati. Hamzah tu wasal. Nama orang lah. Bukan. Tak. Hamzah tu. Hamzah ni. Hamzah ni. Di sini ada Hamzah ni. Alamat tu Hamzah di sini. Ni Hamzah ni. Aha. Hamzah tu am. Kalau Hamzah tu am. Macam. Hamzah. Hamzah tu am. Ataupun Hamzah tu waslin. Hamzah wasal. Dia tak. Kita tak letak dia punya. Tanda Hamzah ni. Maksud dia. We don't write Hamzah tu am. Ya macam ni lah. Macam. Atas salib tu tak payah letak Hamzah. Yes. Macam. Isma' Irfa' Udrus. Tak letak dia punya. Dia punya Hamzah. Tak payah letak. Because dia. Because dia sebenarnya bukannya. Yelah. Because dia Hamzah. Bukannya Alif. Ya. It is. Yelah. Badannya bukannya. Hamzatul Wasal. Dengan Hamzatul Am. Hamzatul yang perintah ni. We don't letak dia punya Hamzah. Sebab dia the beginning of the word. Right? In the beginning of a word, it is either Hamzatul Wasal atau Hamzatul Waslin. Hamzatul Wasal dengan Hamzatul Am. Perintahlah. So, macam ni. Kita tak tulis. Dia punya Hamzah tu kat bawah ataupun kat atas. Ya. I tulis semua Hamzah. Tak tulis. Kena padam. Kena padam. For this one, we don't write down dia punya Hamzah. Oh. Because. Terbiasa tulis bawah tu ada Hamzah. Yes. Dia. Untuk fi'il am je. Fi'il am dengan Hamzah tu wasal. Oh ya, anta tu Hamzah tu. Tu lain. Oh. Ini Hamzah. Ini Hamzah tu qat'i, Hamzah qat'i. Ini maksudnya Hamzah tu wasal. Hamzah tu wasal which is in the first letter of the word. Kita tak letak Hamzah. Dia special untuk apa tu amar lagi lah. Tak am. Okay, am dengan Hamzah tu wasal. Ya. Hamzah tu wasal macam ni lah. Ni al jadid. So yang ni Hamzah tu wasal depan ni. Ajib tu. Ha? Ajib tu yang atas. Ajib ani. Ini Hamzah. Hamzah. Ini daripada ini
dia punya wazan bukan wazan fa'ala, ini lain sikit. Nanti explain kemudian. Okey, saya nak tunjuk ni hamzatul wasal. Yang ni pun hamzatul wasal ya. Masmuk. Masmuk talibil jadidi. Jadi ini hamzatul wasal. This is hamzatul wasal. Ni alif ya. This is alif. Ini hamzatul wasal. Ini hamzah qat'i. Aya. The different kind macam aina tu. Yes. Yes. Ini hamzah qat'i. The two kind of hamzah. Yes. Satu hamzah. Hamzah ada berapa jenis ya? Tiga tu lah hamzah wasal. Dengan hamzah qat'i dengan hamzatul hamzatul amar. Hamzatul amar. Jadi macam hamzatul fa'i itu macam mana spellingnya? Ha? Hamzatul fa'i. Qat'i. Qat'i. Hamzatul qat. Yang potong. Ha, potong qat'i. Al-fat. Qat'i, qat'i. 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 Ya. Yeah. Al. Qat. Al-Qat'i. Hamzah jadi mudah-mudahan pindah ini Al-Qat'i lah ya. Hamzatul Qat'i. Yang yalah yang ada hamzah itulah yang is got be written ya. Hamzatul Qat'i. So, jadi yang ni kena tulis. Tapi kalau hamzah di sini kata kalau hamzah hamzatul am, hamzatul am, which is macam ni apa? I'raf, i'rif, inzil, uktub. Yang ni tak tulis dia punya hamzah. We don't write the tanda hamzah ke atas dia ya. Atas alif tu lah. We don't write hamzah on top of the alif. Atas or the bawah. Or at the bottom. Yeah. So kita tak tulis hamzah at the top or the bottom for hamzatul am. And hamzah wasal, kita pun tak tulis hamzah ke atas. Baca hamzatul waslin. Okay, hamzatul waslin. I thought there is ada ni. Ada soalan? Okay. Al-Amri maknanya dia Hamzah perintah lah. Amri tu ketua kan? Amir pun maknanya ketua lah. Amri. Ketua. Yes. Leader. Yes. Oh, saya tengok Hamzah ada hit. Ada ketua. Apa dia? Mula-mula saya baca, saya ingat Hamzah the head. Oh. Tak. Leader. Tak. Hamzah ni huruf Hamzah lah yang ni. Dia sebut Hamzah. Hamzah can sit atas alif ataupun bawah alif. Can sit atas waw ya. Asia. Mana saya cek tadi ya. Rasa ini salah dia. Hamzatul wasal. Tanya. Macam ada apa? Hamzatul wasal dengan should be written like this lah. Hamzatul wasli. Hamzatul wasli. Hamzah is one of the alphabet dalam Arabic. Ya, ni. Hamzah. This the alphabet. Ya, ni. This one. Hamzah, ya. Alif is one of the alphabet juga. But alif cannot be in front, cannot be the first letter of a word. Ya. Yeah? Alif can be in the middle or at the end. Ya, yeah, macam. Saya ada contoh dia pula.
qala. Qala ni ni qa ni alif ya. Qaf alif lam. Bila sebut this is qaf alif lam. Yang ni wa akhuka waw hamzah. Hamzah qat ataupun hamzah kha waw kaf. Yang ni hamzah tu wasal ra fa ain. Nah, ini Quran. Ini alif ya. Yang ini ra saka, yang ini hamzah. Hamzatul qat. Ma'an. Ma mim am alif hamzah. Hamzah ni boleh ada duduk atas something ataupun boleh berdiri on its own juga ya. Jadi ma'an. Ini ba alif, ro dal alif. Alif can be middle at the end except in front. Ke depan dia tak boleh ya. Kalau ke depan tu hamzah tu wasal. Walaupun yeah. Nampak walaupun nampak macam alif, this is not alif, this is hamzah tu wasal. Ya Allah ni alif lam lam ha. Ni hamzah tu wasal. Lam lam ha. Dia suka ni alif. Hamzah tu wasal. Lam lam ha. Okay. Kalau at the beginning of a word, this is not alif. It is hamzah tu wasal. At the beginning of a isim. To be more upset. Beginning of isim, like beginning of a fi'il am, that is hamzatul am. Okay, atau hamzatul amar. Nak berhenti kita sebut hamzatul amar lah ya. Correct one macam ni. Hamzatul wasli, nak gerak nak berhenti, hamzatul wasal ya. Macam hamzatul amri jadi hamzatul amar. Ya. Yeah. Dan dalam bunyi dah ada last word, the last letter tu. Hamzatul wasal ni dalam penulisan tu dia actually apa peranan dia? Eh? Dia tu sambung. Untuk oh, dia linking. Dia link. Oh tu yang ditulis ni linking. Ha. Sebab tu macam al mudhari kan. Bila sebut ada yang ni kalau on its own kita sebut itulah al mudhari. Jadi kalau ada fi'lu jadi yang ni tak bunyi dah fi'lul mudhari kan present tense al fi'lul mudhari present tense ya yeah? Yang ni al fi'lul madhi so dia punya. Kalau on its own sebut al-madi tapi bila sambung kita bunyi dia hilang hamzah wasal tak bunyi kan al-fi'lul madi so then it jadi silent hamzah wasal silent al-fi'lul amar ya yeah? al-fi'lul amar kalau berhenti al-fi'lul amar. Yang ni al-af'al bila sambung ni jadi minal af'al. Dia tak bunyi ya hamzah wasal. Minal af'al. Alil minal af'alil atiyati. Dia pun tak bunyi. Alil atiyati. Tapi kalau dia on its own al-atiyah ya. Al-atiyati. Kalau on its own dia bunyikan. Tapi okay. Itu hamzah tu wasal. Hamzah tu amar pula. Dia akan bunyilah kan. Tapi kalau dia sambung macam
Kalau dia disambung, dia pun tak bunyi kat lah. Jadi macam ni, minaz. Macam ni ya. Tak boleh lah sebab ni. Something in front of it, dia kan jadi tak boleh. Dia kena bunyi. Fi'il amar, hamzatul amar lain sikit. Okay. Okay. Alright. Sebab kita, I think, like, saya dulu pun mula-mula confused, but ni dengan alif kan? But this is not alif sebenarnya. This is hamzatul wasal. Sebab the shape dia macam alif. And it's actually not a alif. It's hamzatul wasal. Walaupun bentuk dia sama dengan alif. Because of its position dia. Position dia is because in the beginning of a word. Kalau at the beginning of a word, kalau tak ada tanda gambar hamzah atas dia atau bawah, this is called hamzatul wasal. Ya. Yeah? Sama kalau hamzah dia di atas tapi bawah sama ya. Yeah? Dia panggil hamzatul qat'i. It's called hamzatul qat'i lah, macam inilah anta ni kan. This one hamzatul qat'i. Ya. Yeah? Anta, aina. So this is hamzatul qat'i. Akhuka, this is hamzatul qat'i. Atau hamzatul qata', ya. Hamzatul qata', yeah, this is at the beginning of a word. And then tu, kalau ada hamzah atasnya, this is called hamzatul qata'. Hamzatul qata'i. Right? Ini hamzatul hey. Amri, ya. Hamzatul amri atau hamzatul amar. Izhar. Sebab dia fi'il amr, ya. InsyaAllah. InsyaAllah. Alright then. Kita tutup dengan tasbih kifarah. Subhanallahumma wa bihamdih. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah.